السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. إن الحمد لله. نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika muhammad Wa ala alihi wa sahbihi Wa mansar ala nahjihi wa ahtada bihadihi Wa istanna bi sunnati layumiddin Amma ba'du Faya ibadallah Ittaqullah Usikum wa nafsi bi taqwa Allah azza wa jal Faqad faza man ittaqa Ya ayyuhal ladhina amanu attaqu Allah haqqa tuqatih Wa la tamutunna illa wa antum muslimun Wa'atasimu bihablillahi jami'a Wa tafarraku Wahai hamba-hamba Allah Berimalah kita benar-benar kepada Allah Azza wa Jalla dan tingkatkanlah ketakwaan kita kepada Allah dengan sebenar-benar takwa dengan melaksanakan suruhannya dan meninggalkan segala larangannya mudah-mudahan kita sentiasa berada dalam limpahan rahmat Allah beroleh kasih sayang Allah mendapat keredaan Allah beroleh keberkatan keselamatan hidup di dunia dan kesejahteraan serta keamanan di akhirat Para jemaah sekalian alhamdulillah Hari ini Jumaat 1 Disember 2023 bersamaan dengan 17 dan Ula 1445 tajuk yang diberi kepada kita kenali perilaku manusia perosak si munafik yang berbahaya Allah Subhanahu Wa Taala peringatkan kepada kita dalam surah Al-Baqarah ayat 30 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون Artinya ingatlah ketika Tuhanmu berfirman kepada para malaikat Sesungguhnya aku hendak menjadikan seorang khalifah di muka bumi Apalagi khalifah Iaitulah pemimpin yang memakmurkan bumi ini Malaikat bertanya Mengapa Allah hendak menjadikan khalifah di bumi ini Itu orang yang akan membuat kerusakan padanya Dan menumpahkan darah Padahal kami malaikat sentiasa bertasbih Dengan memujimu dan mensucikan kau Allah berfirman sesungguhnya Aku lebih mengetahui apa yang tidak kamu ketahui. Al-Baqarah 30. Pada jemaah sekalian, berdasarkan ayat 30 ini, kita akan memberikan pencerahan tentang perilaku manusia perosak. Mudah-mudahan al-mufsidu nafil arut. Mudah-mudahan ini akan dapat difahami, dihayati dan seterusnya menghindari daripada tergolong dalam kategori mereka yang dimurkai oleh Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, hakikatnya dalam diri manusia mempunyai potensi untuk menjadi manusia perosak dipanggil mufsid dan manusia pelaku kebaikan muslih. Allah majalna ja min al as salihin. Ya Allah jadikan kami orang yang saleh dan muslih yang membaik pulih kerusakan yang dilakukan oleh manusia mufsid. Hal ini telah disedari oleh para malaikat berasaskan kepada yang pertama pengalaman masa lalu. Ketika ada makhluk lain yang berada di bumi yang telah melakukan kerusakan dan pertumpahan darah. Jadi ada riwayat kata sebelum makhluk sebelum manusia ni, manusia ni Adam yang pertama. Belum tu ada dah orang duduk sini, kita kata wallahu alam. Yang kedua, hanya malaikat sahaja satu-satunya makhluk yang maksum. La ya'sunallaha ma wa yaf'aluna ma, yaf ma yu'marun. Mereka tak derhaka selama sekali kepada Allah. Sedangkan yang lainnya tidak terpelihara daripada sifat merosak, menderhaka, mengganas dan juga menyalahi arah-arahan. Sejak penciptaan Nabi Adam alaihi salam lagi, para malaikat merasa hairan dan tidak dapat menerima mengapa makhluk yang akan melakukan kerusakan dan pertumpahan darah dijadikan khalifah di atas muka bumi sedangkan Allah SWT tidak pula menafikan keadaan bumi di tangan manusia di tangan manusia nanti akan terjadi seperti itu maka Allah SWT menjawab kehairanan para malaikat itu dengan firmanya Qal Inni a'lamu ma la Malaikat, kamu jangan bimbang. Jangan susah hati. Aku lebih tahu apa yang kamu tidak tahu. Para jemaah sekalian, maksudnya ada hikmah dan rahsia yang para malaikat tidak tahu iaitu adanya golongan perusak mufsid yang akan membangkitkan golongan muslih Iaitulah yang ia melakukan kebaikan sepanjang zaman Sepanjang zaman Karena itu bagi umat ini Umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini Nabi sebut permulaan Islam ini gharib Terasing tak ramai orang ikut Kamu dah ramai Wa saya'udu ghariban Di akhir nanti akan terasing kembali Tak ramai orang Kalau ramai bilangan pun yang beramalnya lemah, tidak kuat. Nabi kata fatubalil ghuraba. Bahagialah kepada orang ghuraba, orang yang sedikit yang terasing di saat ramai ahli ahli maksiat. Sahabat-sahabat bertanya, "Siapa dia orang itu ya Rasulullah?" Maka Nabi beri jawapan, "Allazina yuslihuuna 'inda fasadinnas." orang itu orang yang baik di saat orang lain rusak kita hari ini pada jemaah parameter kayu ukur kita bukan duduk di ramai ke sikit kalau orang ramai di stadium sampai berpuluh ribu orang pergi melompat ia tak ramainya di masjid kecuali hari Jumaat termasuklah tuan-tuan ni pun hari air lain tak nampak muka air dia tergi-tergi lain tak apa dimaafkan orang tak pergi tu ke mana ini kita tanya diri kita, tanya keimanan kita kepada Allah Azza Wajalla. Nabi kata Yasluh orang yang baik di saat ramai yang tidak baik. Kita syukur kepada Allah SWT kalau Allah Taala pilih kita termasuk di kalangan orang yang telinganya, orang panggil telinganya lekat dengan azan sampai ke masjid. Ada kuliah kita hadir, ada majlis ilmu kita wujud, maka insya Allah. Mudah-mudahan kita termasuk dalam kumpulan kurabak. Satu lagi jawapan allazi nayuslihun ma'af sadanas. Termasuk ghuraba yang besar, orang yang membaik pulih kerusakan yang dibuat oleh manusia. Orang lain buat rosak, kita perbetulkan. Orang lain buat maksiat, kita anjurkan majlis-majlis yang baik. Orang lain tu ajak amalan yang pelik-pelik, kita ajak orang ikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam walaupun kita dihentam walaupun kita ditenyih walaupun kita diviralkan dengan tuduhan-tuduhan jahat tapi kita tetap istiqamah dengan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam mudah-mudahan nahnu <tosultansi> minal ghuraba Allahumma ja'alna minhum ya Allah jadikan kami orang yang bahagia orang yang dapat kemenangan di saat orang lain kecundang para jemaah sekalian sekarang kita mengenali golongan perusak Siapakah ciri-ciri mereka Mudah-mudahan Allah selamatkan kita Kata Huzaifah radhiyallahu anhu Orang lain pergi tanya Nabi tentang benda baik Aku tanya Nabi tentang benda tak baik Makhafasaan yudrikani Aku bimbang takut aku terjebak dengan benda yang tidak baik Iqlamu syara lalishari Tahu benda buruk bukan kerana nak cari keburukan tetapi untuk litawaqi untuk kita bebaskan diri kita daripada sifat-sifat yang buruk jadi Huzaifah dia ditanya benda tak baik supaya kita selamat kita kata jazahullahu khairan para jemaah sekalian mengenali golongan perusak mufsid kadang-kadang tidak mudah kerana selalunya mereka berselindung di sebalik kata-kata indah ucapan yang mempersona dan retorik yang memukau sehingga seolah-olah mereka golongan pelaku kebaikan muslih wira pembangunan dan juara kebajikan bahkan mereka mempersaksikan Allah Subhanahu wa taala untuk meyakinkan tentang kebenaran isi hati mereka subhanallah golongan perusak ini bijak mengaburi mata masyarakat sehingga tertutup hakikat sebenar bahawa adalah mereka adalah penentang yang paling dahsyat mereka adalah golongan yang tidak suka diberi nasihat dan teguran. Apabila ditegur bukan penyesalan yang mereka rasakan dan bukan terima kasih yang mereka ucapkan. Sebaliknya mereka menjadi lebih melampau bahkan mereka berbangga dengan dosa-dosa yang mereka lakukan. Kita boleh bangga dengan maksiat yang kita anjur? Kita boleh bangga dengan apa saja perkara-perkara yang dilarang oleh Allah Azza wa Jalla? sedangkan orang mukmin tengok dosa seperti bukit batu besar di atas bukit jatuh atas kepala orang munafik tengok dosa macam lalat singgap di atas hidung peh lari itu persepsi golongan mufsid wal iaz billah mereka bersikap angkuh di hadapan kebenaran dan bongkak di hadapan Allah yang Maha mengetahui tentang isi hati mereka yang sebenarnya hukuman yang paling berat terhadap mereka yang sombong dan bermegah kerana berani mempermainkan hukum dan nilai ketuhanan adalah neraka jahanam yang merupakan seburuk-buruk tempat kembali keangkuhan golongan perusak mufsid telah dirakamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah al-baqarah ayat 11 dengan 12 wa idza qila lahum la tufsidu fil ard qalu inna ma nahnu muslihun bila dikatakan kepada mereka janganlah kamu membuat kerusakan di muka bumi mereka menjawab sesungguhnya kami orang-orang yang melakukan kebaikan. Nahnu musleh, reformasi. Itu terjemahan musleh. Ingatlah. Ala in hum hum musiduna walakin la yash'urun. Ingatlah sesungguhnya mereka itulah orang-orang yang membuat kerusakan tetapi mereka tidak sedar. Wa idza qila lahum aminu kama amanan nas. Qalu anu'minu kama amanan sufaha'. Dan apabila dikatakan kepada mereka berimanlah kamu sebagaimana orang lain telah beriman, mereka menjawab ala innahum humus. Mereka menjawab, apakah kami akan beriman seperti orang-orang yang kurang akal yang bodoh tak cerdik itu? Allah tengking balas balik hujah bodoh mereka. Ala innahum humus sufah walakilla yalamun. Ingatlah, sesungguhnya mereka itulah yang sebenar-benar orang yang kurang akal bodoh tetapi mereka tidak tahu tuan-tuan tengok dalam awal surah Al-Baqarah ayat tentang orang beriman dua orang kafir kemudian mari ayat munafik beberapa belah ayat nak mendedahkan kepada kita betapa sukarnya nak mengesan golongan mufsid yang telah disebut oleh Allah Azza wa Jalla ini apabila para pelaku kerosakan itu diperingatkan supaya menghentikan perbuatan fasad mereka mereka tidak hanya menafikan yang mereka telah melakukan kerusakan Bahkan mempertahankannya Dan meriasiulankannya sebagai kebaikan Kita buat baik ya Apa masalah Begitulah manusia apabila hilang pertimbangan Kayu ukur dan nilai-nilai ketuhanan Sebaliknya mereka menurut hawa nafsu Baik dan buruk hanya berdasarkan kepada kepentingan dan kemaslahatan diri Dan kemahawan nafsu serta menjaga kepentingan dan kedudukan. Para jemaah sekalian, perilaku golongan perusak mufsid ini, Al-Quran telah memberi penjelasan yang cukup tegas dan keras melalui firman Allah Taala: Ala innahum humul mufsidun, walla yashurun. Ingatlah sesungguhnya mereka itulah orang yang melakukan kerusakan, tetapi mereka tidak menyedari. Selagi mereka tidak beriman dalam arti kata yang sebenar, to'at kepada Allah mengikut sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam dan mengikut pedoman yang telah disusun aturkan oleh para fuqahaul muslimun maka selama itulah mereka tidak akan pernah sedar dan insaf bahawa mereka yang melakukan itu sebenarnya adalah kerusakan belaka apa yang mereka buat itu punah bagi menyedarkan golongan perusahaan itu tidaklah mudah kerana rata-rata mereka memiliki sifat keangkuhan yang luar biasa Allah SWT telah mengingatkan kita semua bahawa keangkuhan mereka bila diajak beriman mereka akan jawab anu minu kama amana sufaha adakah kita nak ikut nak beriman seperti orang bodoh-bodoh ni ayat ni turun zaman nabi sebab orang yang duduk dekat nabi masa tu orang-orang yang lemah-lemah orang kaya-kaya duduk dengan abu jahal duduk dengan abu lahab ataupun di Mekah duduk dengan geng-geng Yahudi wal iazbillah beginilah perangai suka meremeh dan memperbodohkan orang yang dijiwai oleh watak manusia perusak golongan ini seterusnya diberikan peringatan dalam nada yang keras dan tegas ala innahum humus sufaha walakilla ya'lamun ingatlah sungguhnya mereka itulah orang yang bodoh tetapi mereka tidak mengetahui Memang begitulah biasanya orang yang bodoh tidak sedar Bahawa dirinya bodoh lalu berlarutan dengan perangai bodoh dan sombong Seorang pengkaji Ahli pendidikan dakwah Mengatakan bahawa manusia tak boleh berubah Dengan tiga sebab Tanda tuan-tuan Kalau ada sifat kita ini Kita kena hapuskan Yang pertama orang yang mati dia tak boleh berubah lagi kalau dia mati tertiarap dia tak boleh nak betul tubuh dia maka menerak situlah sampai orang akak yang kedua orang bodoh yang dia tak tahu dia bodoh Ani? Ha, bila orang bagi nasihat dia bukan nak dengar dia celak mata kita pula siapa awak Ah, ha, ini bahasa yang ketiga orang yang merasa diri dia pandai tak boleh diajar orang yang pergi ajar tak ada siapa awak ni ngaji banyak mana ini juga termasuk di kalangan orang-orang yang tidak berubah. Allah Akbar. Memang begitulah biasanya orang yang bodoh tidak sedar bahawa dirinya bodoh lalu berlarutan dengan perangai bodoh sombongnya wal Para jemaah sekalian, kesimpulan kepada khutbah yang kita sampaikan ini marilah kita mengambil pengajaran bahawa yang pertama pengakuan dan dusta adalah merupakan ciri-ciri munafik. Orang munafik ni dia ada dua munafik. Satu dipanggil munafik i'tiqadi, orang munafik hati dia tu munafik. Ah ini bahaya. Sebab apa bahaya? Sebab dia zahirkan Islam dalam hati dia kufur. Ah ini paling besar sekali yang bahaya. Itu dia panggil munafik i'tiqadi yang kedua munafik amali munafik amali ni dari sudut perbuatan hak ni terpakai pada dua kategori munafik tulen hak kafir tadi dengan orang beriman macam kita juga tapi sifat nifak tu ada nabi sebut dalam hadis yang sahih ayatul munafik tanda-tanda munafik itu iza haddatha kadzaba bila bercakap bohong Kata orang buka mulut je bohong. Nauzubillah. Wa iza wa'ada akhlafa bila janji tak tunai. Wa iza tumina khana bila diberi amanah tanggungjawab mereka khianat. Wa iza khasama fajar bila dia berdebat dia nak menang bukan mencari kebenaran. Kalau ada dalam diri kita salah satu daripada sifat ini ada satu khaslah satu sifat munafik wal Kalau ada empat-empat hancur terus kita kalau ada kita kikiskan sifat munafik dalam jiwa kita walaupun munafik amali tapi dosa besar cuma beza dengan munafik i'tiqadi itu munafik i'tiqadi itu kafir terus lebih teruk dosa dia innal munafiqina fid darkil asfali minan nar munafik i'tiqadi ini Allah kata aku nak campur ke bawah neraka orang kata kata patak neraka bawah sekali sebab hak kafir terus ni mudah bahasa kita tahu dia dia kafir ni hak pura-pura ni masalah Nabi dia tipu dia duduk belakang Nabi solat lepas maya Nabi kuliah sini dia duduk buah belakang duduk hina Nabi SAW sebab itulah anak-anak ada bimbang tengah kita kuliah ada duduk buah belakang takut kita tak kata munafik perangai itu perangai itu bahaya Mari dengar kuliah, jangan duduk main belakang-belakang gitu. Tidak baik. Ya, kita berpindah kepada ciri yang kedua. Pelaku kebaikan adalah dengan cara beramal melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya sallallahu alaihi wasallam manakala pelaku kerosakan adalah dengan cara berbuat maksiat dan kekufuran kepada Allah. Orang hak muslim kita akan anjurkan benda yang baik-baik. Ajak orang taat kepada Allah, mufsid du, Anjurkan orang suruh lara suruh ad, apa sajalah saya tak sebut nama-nama penganjuran takut disalah fahamin oh dia kata ustaz dalam ketubuh berkata kata ke orang juga kita tak kata korang orang kita nak kata siapa nah kalau kita kata ke kucing kucing sengih tak tahu apa tapi orang yang domirnya hidup dia akan terkesan dengan nasihat orang yang domirnya tidak hidup maka dia akan masuk dalam golongan anuk minukum sufaha perli orang yang ketiga pelaku kerosakan biasanya menjustifikasikan perbuatan itu dengan alasan bahawa mereka hanya melakukan pembaikan. Nahnu muslihun. Kami nak bawa reformasi, bawa ke apa ni kebaikan, pembaikan. Nak tamadunkan umat supaya lebih ke depan. macam-macam dia punya alasan. Maka Allah SWT sebut dalam satu lagi ayat surah Al-Baqarah 2:5 wa minan dari man orang yang mengatakan tentang kehidupan dunia, dan bersaksi Allah atas apa yang ada di dalam hatinya, dan di antara manusia dan ada di orang, orang yang ada tentang kehidupan dunia Menarik hatimu Allah dia bercakap, yang kita dan dipersaksikannya kepada dan Allah atas apa Tuhan tahu niat kita baik ha. Padahal ia Allah atas yang paling keras terhadap agama Allah atas apa yang ada di dalam hatinya, Allah di dalam hatinya, dalam kita nak pasang ke orang sukar kerana itulah kita berhati-hati para jemaah sekalian bila menerima berita menerima maklumat tentang siapa saja jangan mudah sebar jangan mudah percaya jangan mudah mudah terkesan para ulama zaman dulu kata apa asal ke orang mukmin bawa kita terima zaman kita hari ni asal berita yang kita terima bohong sehingga dibuktikan kebenaran banyak bohong daripada benar sekarang ni. Di antara ciri-ciri berita fitnah yang tuan-tuan kena perhatikan, kalau kita sampai dalam WhatsApp kita, dalam group kita, orang buat tuduhan contohnya, buat tuduhan ke siapa-siapalah, ke ustaz ke siapa dia. Kita tengok dia guna fake account. Tak tahu nama siapa yang gambar tengkorak atau gambar apa-apa. Tolak ini karut semua ni. Semua ni lidah syaitan. Dia panggil fake account sampai pula penulisnya tak kenal siapa tak ada penulis pun orang ni cerita orang ni kata qila waqala ini juga maqalatus syaitan yang kita tak boleh tak boleh terima dan tulisan tersebut lebih kepada fitnah mengata orang buat tuduhan kepada orang maka ini unsur-unsur fitnah yang wajib dihapuskan jangan pergi ke grup lain cukup kita kalau ada grup masuk kita delete. sebagai ketua grup dia panggil admin bertanggungjawab dengan apa yang kita ada tapi kalau nasihat-nasihat yang tak menyentuh orang kita tengoklah nasihat yang baik kita baca ya walaupun tak ada penulis. Tapi kalau terlibat dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam la pastikan hadis ini sahih ke tak sahih. Baru kita sebar balik. Kalau tidak kita menyebar benda tak sahih nanti jumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi tanya kenapa kau sebar apa yang aku tak kata? Apa yang kita nak jawab? Terkedu kita di hadapan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai akhirnya marilah kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar menyelamatkan kita semua daripada wabak penyakit katanya virus uh, covid mari pula Allah Ta'ala angkat cepat kait virus ni daripada negara kita, daripada negeri kita, daripada keluarga kita dan segala bala bencana lain di antara bencana yang kita bimbang sekarang ni musim tungkujuh kita minta Allah Ta'ala selamatkan negeri kita, kampung kita daripada banjir kita Allah Ta'ala selamatkan kita daripada segala perkara yang tidak baik dan di antara bencana yang besar apabila ada penganjuran maksiat dalam negeri kita. Kita bantah, kita engkar, selagi mulut boleh cakap dengan mulut, kalau tangan ada kuasa dengan tangan, paling kurang kita bantah maksiat dengan hati kita. Kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, itulah yang selemah-lemah iman, engkar dengan hati. Tak apa kalau hati tak engkar juga, bermakna hati kita sudah mati. Wal inna lillah wa inna ilaihi raju'un maka perbanyakkanlah melakukan amal soleh dan menghindari segala perkara yang bawa kemurkan Allah Subhanahu Wataala. Ingatlah bahawa mengambil riba, rasuah, salah guna kuasa, bahan-bahan yang memabukkan, salah guna dadah, misak rokok dan semua perkara yang haram wajib ditinggalkan dan dihapuskan. Semoga kita selamat di dunia dan akhirat dan jangan lupa di akhir tahun ini kira-kira harta kita yang ada berhubunglah dengan pihak pusat zakat majlis agama Islam tunaikan tanggungjawab kita hak Allah dan dia sekaligus hak orang pakai miskin yang ada dalam negeri kita mudah-mudahan Allah selamatkan kita dan keluarga kita daripada segala bala bencana jangan lupa sahabat kita di Palestin masih lagi dalam ancaman gencatan-gencatan senjata setakat mana yang mereka buat kita berdoa semoga memberi kebaikan kepada umat Islam di Gaza dan juga di Palestin secara umumnya dan kita juga banyakkanlah berdoa supaya Allah taala selamatkan kita dan keluarga kita dan masyarakat kita daripada fitnah-fitnah yang ditimbulkan fitnah dunia fitnah akhirat fitnah kehidupan dan fitnah beragama itulah yang kita bimbang para jemaah sekalian maka pada hari Jumaat dan hari-hari yang lain banyakkanlah selawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan ala al nabi يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما